Ellie. Mission failed. Ah, die shotgun semua. Aku ni semua. Wuih, jadi toy spam. Tuh, dia head lah weh. Wuih. Ya, aku nak land dia orang macam ni. Asyik cek situ bodoh, cek situ. Jumpa lah. Wuih, cek situ bodoh ni. Cek situ bodoh ni. Mission failed. Cek sini mula. Aku bunuh dulu. Dia bunuh aku dua kali. Terus spam up tadi. Budak kecil tu main hack lah tu. Planted. Betul? Ah, betul lah. Dia cakap lama. Dia orang tahu. Dia orang wall. Mission failed. Aku chat PM-nya si Alok ni pun diam. Grenade. Orang wall landing. Kepala buku. Ice cream. Dia orang bunyi pun pakai jalan pakai tembak eh. Ada kat arah dia. A bomb has been planted. Oh. Depan sana. Double kill. Jirin lari ya tu. Lari lah bunuh. Ultra kill. Headshot. Mission accomplished. Ni kok ni babi ni nak haram lah.
Tak maki lah. Tunggu. Dalam beam lah. Spam, spam, depan. Sebab duduk diam. Atas lah. Dia ni wall ni. Double kill. Headshot. Belakang dia, belakang, belakang, belakang. Mission accomplished. Operation is a go. Mission failed. Confirm ah, wala. Wicked. Untuk dia. Lock and load. Get him up. Jump out. Tengok ni. Tengok ni. Proceed to Bravo. Double kill. Operation is a go. Fall back, gas out. Grenade, gas out. Fire in the hole. Grenade. Nikon, Nikon. Ada kami. Bodoh, tembus. Nice. Lah. Double kill. Aku 96. Operation is a go. Nak haram ni. Jiglish dalam bidang, dalam kotak tu. Alah, dia tembus lah babi. Tak tahu tu. Bila lagi. Mission failed. Come here. Ikon tiga. Belakang. Belakang. Fall back. Kat luar tu.
Mama, kat bodi ni mah, let's go pun. Dia masuk bawah, dia masuk. Ha, depan kau. Dia masuk. Miss bawah. Be wala.